So, kes pecah server Bitcoin. Sebanyak 5 laporan polis telah diterima bermula pada 17 Januari lepas sehingga 16 hari bulan 2 kita telah terima 5 laporan polis bersabit dengan kes pecah server Bitcoin ni. Jadi hasil daripada siasatan, kami telah berjaya menahan 9 orang yang terlibat, iaitu dua semuanya warga Malaysia, semua warga tempatan, bukan orang luar, dan telah berjaya dapat balik 57 daripada yang hilang sebanyak 153 hilang. Kita telah berjaya dapat semula 29 mesin mining dan 28 power supply. Untuk mesin mining ni dia memerlukan jana kuasa yang kuat, yang besar. So dia ada power supply tu. Tu yang banyak mesin ni. Kita masih lagi mengesan baki-baki yang mana telah dijual kepada orang berserangan. Jadi kita mengayu kepada mereka yang membeli benda curi ini untuk serah kepada pihak polis. Siasatan masih diteruskan lagi.